beliau ketiga kita dapat pergi hari ini. Ketua Hakim Muslim Risma Ripan ini pun kita pun telah beberapa maklumat juga yang hari ini beliau dapat bersama dengan kita. Dia di Indonesia. Jadi tapi kita hantarkan surat juga sebenarnya seminggu awal sebenarnya surat itu, tapi dia ada kronologi, nanti saya akan ceritakan lah apa YB ini kita panggil. Oke. Dato' Haji Abri Sulaiman Pengurus Masyarakat pun kita perlukan juga sokongan daripada beliau, dan kita sudah maklumkan juga Dato' Haji Muhammad ini pun orang kuat juga yang sentiasa menyokong operasi Jamin Ranau untuk program-program berbeda. Ini saya kenal nih Wakil Kijio. Oh, macam baru nih. Ini bukan Wakil Kijio nih. Ini Wakil bukan nih. Ini mau pengurus ah? Oh, terlibat juga. Apa? Round 1 kita periksa dulu. Kita ada round 2, round 3 sebenarnya nih. Kita punya pasang-pasang. So ini round 1 lah. Dan Puan Syarifah lagi kita punya penyelia di sini dari Surabaya ke Pasir Malaysia. Cik Anthony Baruhui dia mewakilkan saya. Saya sebenarnya ada 2 baju lah di sini. Mewakili Angkasa dan juga Cik Anthony lah. Itu saya punya jawatan di Angkasa. Angkasa ni kalau tuan-tuan tahu, saya ingat Tuan Haji pernah tahu hari itu yang waktu di Kundasan program apa tu? Yang koperasi Muslimin. Kami ada nama Ustaz ya. Jadi di sana. Kami jadi nak murid masa tu kena bagus lah dia perancangan tu. Okey. So ni Haji Maraliza Ridwan sahabat saya. Dia pun ada 2 baju dia datang pada hari ini selain daripada Papa. Kalau ada kaitan dengan ego pelancongan juga di sini. Beliau juga banyak membantu lah dari segi perhubungan yang servis ini lah. Sebenarnya dengan beliau lah saya berurusan. Dan hari ini kita berjumpa lah di sini. Oke. Ini sebenarnya nama yang di bawah ini yang kami dimaklumkan oleh pihak rombongan Tuan kemarin. Ini dari Joy. Oke, pertanyaan pertama kali datang sini kan? Pertama kali? Oh ya, masih datang lagi. Encik Risha Niki, Pak Arifin, Petronas. Pegawai besar Petronas. Kita belanja nih. Encik Muhammad Hairul, dan Encik Adib. Encik Adib tidak? Dia orang Perancis kan? Oh, Perancis. Dia masa KKL, tapi dia belum Sabah. Dia orang di kawasan Cik Umar. Memang jadi orang Sabah. Dia Muslim juga ke? Sudah kan? Cik Umar ni dia dari international. Alhamdulillah. Jadi Rihil ni akan kita linkkan dengan international. Oh, bagus juga. Tidak lupa kita ada ni juga pekerja sumpah di sini. Kalau kita ada masa saya agreement. Cik Amar Samsul Amar ni pun ada 2 baju ni. 1 baju sebagai pekerja sumpah, 1 baju lagi dia sebagai inilah ahli keluarga di sini juga. Senang lagi cocok. Senang cocok. Yang kedua ni saya minta maaf, saya tidak berapa kenal yang topi hitam. Saya lumayan habis dari sini di Kampung Gudau. Ketua kampung. Jadi dapat info daripada saudara Hasbi tadi. Okey. Ketua kampung lah. Dia fungsi mandi. Gurusi masjid. Silau. Silau. Di Gudau. Dia suka kampung lah. Cik Asbi, silau. Mata pun silau. Baik. Dia alhamdulillah semua buat ni yang orang buat. Yang Encik Nizam ni rekan sparring saya di tengah Pro Malaysia dulu. Dia kerja, dia jaga bahagian bank, saya kerja jaga bahagian agent. Jadi lama lah. Dia kira senior saya lah. Encik Nizam. Mau buka rahsia lagi ya? Banyak rahsia yang saya pegang ni, macam-macam. Jadi dia yang mungkin yang mau sponsor tumbuhan moringa tu kan? Senang kerja kita ni. Semua yang hadir di sini semua pun kenal-kenal. Alhamdulillah. So kalau ikut kita punya bicara pada hari ini,
Yang kita perlukan pada hari ini tidak ada yang dapat atas alasan yang ya. Jadi mungkin hari ini untuk round pertama ini saya ingat ada baiknya kita mulakan penjelasan terdahulu lah. Kenapa kita berada pada hari ini lah? Saya bersama dengan Koperasi Jaminan karena mereka ini adalah perwakilan. Nah, hari ini yang kita tengok di sini ini adalah salah satu progres lah yang dijalankan oleh Koperasi Jaminan ini. Banyak cabaran yang telah mereka lalui, ya. Sampailah satu ketika itu sebenarnya ada satu lagi cabang bisnis yang mereka mau coba, dialisis. Sebab di pembangunan koperasi di Angkasa ini kita ada program kesehatan juga, di mana koperasi ada membuat aktiviti dialisis dengan farmasi. Kita akan inilah buat punya program lah. Tapi inilah masa kita nak start tu pikir 2 tahun. Bila sudah 2 tahun tu macam-macam lah. Ada yang boleh bangun, ada yang tidak boleh bangun, ada yang langsung tidak bangun. Banyak koperasi kita yang macam gitu. Jadi hari ini kita datang sebenarnya dia punya gear ni kalau kita mau start balik, dia mungkin gear 2 lah, tidaklah sampai kalau gear 1 tu terlampau lah kan. Jadi kalau kita boleh tengok gear 2 lah kita berada di sini pada hari ini. Untuk melihat yayasan Angkasa, kita ada yayasan juga. Dulu di bawah bagian syariah, sekarang sudah pecah. Dia satu bahagian yang bertanggung jawab untuk memberikan inilah macam MUIS juga, peranan, tapi untuk koperasi saja. So apa yang kita buat hari itu, kita sudah bawa panggil dia punya pengurusi, dia punya pengurus datang lawat tapak sama macam yang Haji Rizal dengan Ustaz datang pada hari itu. Cuma ialah bila koperasi ini dia macam SKM juga, dia punya step-step itu panjang dia punya. Dan koperasi ini pun di Malaysia ni ada 14,000 koperasi. Di Sabah ni kita ada dalam 1,500 yang aktif. Kita tolaklah dalam 20%, 30% daripada itu. So dia punya panjang lah dia punya step-step itu kalau kita nak ya. So itulah bila saya bercerita dengan sahabat saya Rizal, beliau lah yang banyak memberikan jelas idea juga. Jadi saya panjangkan kepada pihak koperasi melalui Datin. Datin pun bersetuju untuk membuat satu perjumpaan yang telah diadakan baru-baru ini. So selepas daripada perjumpaan itu, Rizal pun telah memberikan sedikit taklimat juga lah. Tapi hari ini mungkin ada lagi taklimat terbaru mungkin kan, atau penambahan kan. Sebab yang pertama itu sebenarnya itu baru permulaan, kita baru kiri-kiri tengok apa kesesuaian kan. Tapi saya tertarik dengan cerita Haji Rizal bila dia beritahu bila kalau misi-misi tahfiz di sini ini dia ada kelainan sedikit. Selain daripada aktiviti tahfiz itu sendiri, dia ada aktiviti agro, pertanian. Sebab di sini ini memang banyak tumbuh-tumbuhan, pokok-buahan yang memang dari dulu sudah ditanam. Ya, cuma kita tinggal perkemaskan lagi. Saya ingat macam itulah. Ya. So kalau projek ini menurut saya sebenarnya ini koperasi yang pertama di bawah Sejarah Angkasa yang buat aktiviti. So untuk yang tahfiz yang ada agro pelancongan saya tidak berapa arif, mungkin Haji Ustaz ada di punya database, mungkin kita boleh share lah. Mungkin ini kita tidak tahu yang berapa dia danau, kita tidak tahu kan. So kalau ini yang pertama juga di sini, so baiklah untuk jaringan-jaringan yang ada di sini. Sebab bermula daripada 2016 konsep koperasi Angkasa ini, koperasi yang di bawah Selian Angkasa, kita buat gerakan pembangunan koperasi ini melalui jaringan. So kita ada jaringan-jaringan daripada 1,500 itu, kita ada beberapa lagi koperasi yang komited dan boleh mengikuti program. So kalau ini boleh dijadikan sebagai role model yang pertama, mungkin akan ada lagi siri-siri yang lain. So saya ingat begitulah. Ya, boleh? Sila duduk. Oh. Okay, so jadi
Ya Allah yang berhenti, yang maha pemurah lagi maha penyayang, kami berhimpun pada hari ini berdoa memohon rahmat dan hidayah darimu. Semoga dengan rahmat itu Engkau berikan petunjuk kepada kami, Engkau berkokohkan kepada kami, Engkau perbaiki urusan agama dan dunia kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat pagi dan syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita diberi kesehatan dan dapat berjumpa bersama-sama pada hari ini. Terutama sekali kepada kita punya Ustaz yang bersetuju menganjurkan program pada hari ini. Kalau kan mungkin tidak terjadi, tapi kalau bisa mengatur syukur alhamdulillah di atas kedatangan kita punya si umat datang daripada jauh setakat membantu kita yang ada di ranah ini, dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kehadiran kalian, dan semua yang kita buat rancang ini adalah idea daripada Encik Idris dan Haji Ujang. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini Tuhan akan mudahkan semua urusan, sebab kita buat ini adalah untuk terbaik dunia dan akhirat. Saya hanya ada sedikit tanah saja yang saya ikhlas untuk wakafkan tanah itu dan bangunan yang perlu kita perbaiki nanti. Saya ikhlas untuk mewakafkan, tapi saya perlu bantuan kepada semua yang hadir pada hari ini untuk menjayakan cita-cita saya itu. Dan mudah-mudahan Tuhan akan mudahkan urusan dan beri petunjuk yang terbaik. Saya tidak memanjangkan cerita, cuma saya bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada semua yang hadir, yang dari jauh atau yang dari Dhaka. Mungkin saya tidak perlu sebut nama sebab kita punya tadi sudah bercakap begitu panjang dan terkenalkan. Cuma Allah Subhanahu wa taala yang memberi kita kesehatan, panjang umur, dan kita akan bersama lagi di masa-masa akan datang, bukan pada hari ini saja, tapi di masa akan datang kita teruskan silaturahim kita yang kita buat terakhir. Dan terima kasih kepada rekan yang baru datang juga karena masih datang. Mudah-mudahan semua kita dalam keadaan untuk selesai. Rombongan yang boleh pergi melawat di Tuaran. Ini di Masjid Lama. Di Masjid Lama Tuaran itu, inilah sekolah yang kita tubuh pada tahun 2012. Okey, semua tu tengok. Okey, ini alamat dia lah. Okey. Bila kita buat, yang pertama kita akan ambil nombor pendaftaran jaiz lah. Nanti senanglah. Di open Ustaz Jumaid, PTA Ustazah Zatu Nifah rasanya daripada himbaan kan? Ya. Kan? Dia pun selalu dengan saya juga. Sebab kita kafi-kafi pun berdaftar semua. Jadi jaiz, kemudiannya kebenaran penerimaan. Jadi nanti Encik Liza dan Enciknya akan uruskan pendaftaran dengan kebenaran penerimaan. Satu lagi nanti dia ada 3 sekali. Satu lagi kita tambah, ini alamat sebab tahun 2012, iaitu kebenaran untuk operasi. Sekarang kita kena mohon kebenaran menumbuhkan. Jadi hari ini kita akan bincang jawatan kuasa. Nanti isi borang kebenaran menumbuhkan. Tumbuh dulu, belum lagi operasi. Nanti bila kita dah renovate bangunan, kita target di sini mungkin cepat. Kalau kita boleh usahakan nanti, mungkin dalam 2 bulan mungkin siap lah. Saya ingat kalau kerja jadi kalau dah siap renovate, mana tahun depan dah kita boleh ambil progress. Sebab sekarang ni untuk kemasukan sekolah bulan 3 dia bukan lagi bulan 12, bulan 1 sekarang ni kementerian masih lagi bulan 3. Jadi kita akan ikut kementerian supaya senang cuti. Kalau kita tak ikut kementerian, nanti pelajar sekolah ibu bapa cuti, pelajar sekolah. Jadi dia susah mau urus. Sebab tahulah kita orang kita ni suka bercuti-cuti Malaysia. Jadi kita ikut tu. Jadi akan ada 3 ni, pendaftaran, 1 penubuhan, 1 lagi kebenaran pemuda, 1 lagi operasi. Ini tak ada sebab yang ni yang lama. Okey, ini logo sekolah, kita akan buat logo. Nama ni kita akan bincang. Mungkin hari ni ada cadangan kita beri alamat, nombor telefon, fax. Okey. Ini gambar dia profil, terusnya. Okey, pengenalan sekolah. Ini sekolah. Ini sekolah ini 2012. Sekarang ni sudah dapat lesen kementerian. Kami buat daripada kosong sampai dapat lesen. Jadi jangan bimbang. Dapat lesen apa memang kita urus. Popular dengan duit tadi adalah Datuk Seratus. Sekali di sini penuh full. Full. Tak, mana orang marah sebab tak boleh nak ambil anak dia. Tapi tempat
Sempit. Jadi yakinlah bila kita buat di sini untuk 20 orang ni, insya-Allah. Tanyalah Cik Asbi, tanyalah Cik Nizam yang menguruskan pelajar tahfiz. InsyaAllah akan penuh, insyaAllah. Tambah-tambah kita buat dalam rusun buah-buahan, macam dalam syurga sudah. Jadi terus ini berbaca nanti Jais kita ada. Okay. Kemudian ni kita akan ada visi sekolah. Macam di sana membina generasi Al-Quran, melahirkan mukmin. Orang kata tak ada makanan itu zero. Tahun dulu ramai orang tak ada makanan. Sekarang zero. Tak mungkin orang kata tak ada makanan. Ini lagi-lagi sekarang saya sudah tengok di sini ada padi. Saya tengah fikir macam mana mau bawa padi di balik ke kampung saya. So, guerrilla farming. Yang paling popular sekali projek kami adalah Moringa Project. Moringa Project ni, saya fikir sudah bagi makan, sudah ada sekolah, budak-budak sudah belajar, tapi saya dakwah tak ada duit. Pergi dengan kikir. Tapi bila orang kampung, kita dah cerita dengan dia, ini bawah. Tapi yang penting ada. Kalau dia tidak ada, kita tak boleh buat bawah dengan dia. Jadi kita kena ambil masa untuk sediakan orang terkenal. Kemudian kita beli kambing semua. Lepas tu bulan 7 macam tu sudah beranak round 1, round 2, round 3, round 4, round 5, round. So dalam 6 kali. Ini saya kira yang paling kecil 5 tahun ke 6 kali pusingan. Tapi sebenarnya kalau di sini banyak, saya rasa lebih 7, 8 kali, 9 kali. Tapi jadi untungnya yang pemawar itu sangat untung. Yang peternak sangat untung. Kambing paling untung kerana dia dijaga dengan rapi. Boleh pukul-pukul, boleh marah-marah dia. Anak sendiri boleh, tapi anak orang kita berani. Ya, so ini contoh lagi satu ekonomi Islam. So dalam konteks semua ini, jadi kita melihat apa? Firman Allah Subhanahu Wa Taala kepada malaikat, sesungguhnya aku menjadikan seorang khalifah di atas muka bumi, Adam alaihissalam. Maka jawab mereka itu, adakah patut engkau menjadikan di atas muka bumi orang yang akan berbuat bencana dan menumpahkan darah? Sedang kami tasbih memuji engkau dan menyucikan engkau. Allah berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa-apa yang tiada engkau. Surah Al-Baqarah ayat ke-30. So inilah yang kita nak capai melalui pertanian ekonomi Islam. Ini hari ini betul lah, ini Jonas lah, ini first time yang saya dengar. Kita punya pembangunan pertanian ini, yang kita boleh beramah dengan serangga. Soalnya bila kita pergi yang profesional, yang training, dia tidak ceritakan terus dia promote dia punya produk-produk racun-racun. Jadi ini kita mau belajar macam mana mau berinteraksi serangga-serangga alam apa semua ini. Ini memang masalah yang dilakukan. So kita juga bangun dulu masih kita akan dulu sama-sama. Beliau sendiri